Sifat malu ini adalah mahkota bagi seorang wanita. Sekiranya anda berniqab, anda pakai fudah, anda pakai tudung labuh, anda pakai jubah, anda tutup aurat dengan sempurna, tetapi anda buat TikTok, berjoget-joget, anda buat video yang menjatuhkan maruah, subhanallah tuan-puan sekalian, itu bukan ciri-ciri wanita yang salihah. Masya Allah. Sejauh mana pakaian itu menjadi pakaian takwa yang menyebabkan malu dengan pakaian tersebut. Tuan-puan sekalian, jika kita pakai seluar, contoh, time pakai seluar, time pakai t-shirt pendek, time pakai tudung pendek, perasan atau tidak, kita punya tingkah laku juga akan mengikuti pakaian yang kita pakai itu. Tetapi waktu tertentu yang kita pakai baju yang longgar, pakai tudung yang labuh, kita pakai stokin, automatik ia mempengaruhi juga jiwa kita ketika itu. Kita malu nak melakukan sesuatu yang boleh menjatuhkan aib kita, yang seolahnya pakaian tu menghalang kita. Sebab itu Allah SWT berfirman, sebaik-baik pakaian adalah pakaian takwa, yang mana pakaian kamu boleh menjaga diri kamu. Pakaian kamu membuatkan kamu rasa malu, rasa segan, rasa tak sesuai. Takkan nak terkinjal-kinjal pula pakai tudung labuh. Takkan nak terkinjal-kinjal pula pakai ni. Sahabat-sahabat, atas dasar apa pun wahai muslimat sekalian, atas dasar apa pun, atas dasar pergi hiking ke, pergi cycling ke, atas dasar berenang ke, atas dasar bersenam ke, atas dasar jogging ke, wanita salihah sentiasa menjaga sifat malu. Dengan ada sifat malu yang tinggi, dan al-haya'u minal iman, itu hadis Nabi. Sifat malu itu sebahagian daripada iman. Nabi sebut, fa'illam tastahi fasna' ma syi'ta. Jika dah tak ada rasa malu, buat apa saja. Soalannya Nabi kata, seorang yang telah hilang sifat malu, mereka akan buat apa saja. Walaupun mereka berpakaian-pakaian yang baik, tapi sudah hilang sifat malu, maka mereka akan buat apa saja walaupun perkara tersebut menjatuhkan maruah. Sebab itu subhanallah muslimin-muslimat sekalian, sifat malu ini sangat perlu ditanam dalam diri anak-anak. Sangat perlu ditanam. Selalu kena sebut, malu Allah tengok, malu jiran tengok, malu kan, malu pada Allah tengok tu kena tanam. Supaya mereka esok-esok kalau berada di satu tempat yang tak ada manusia yang kenal dia, dia masih ada rasa malu kepada Allah. Allahu Akbar. Tapi kalau kita tanam selalu malu pada manusia saja, dia pergi belajar di luar negara, tempat manusia tak kenal dia, semua mak saleh, dia cabut pakaian tu, na'udzubillah min zalik, kerana ia banyak berlaku tuan-puan sekalian. Masya Allah. Contohnya, semasa saya belajar suami saya belajar di luar negara. Lepas tu saya pun duduk di sana. Ada beberapa orang yang hadir dalam program kan. Sebab dia malu dia pakai tudung. Dia kata, Ustazah, saya free hair sebenarnya. Tapi saya malulah pada Ustazah. Jadi saya malu kan. Saya nak adik usrah. Jadi saya kata, Alhamdulillah. Bukan kita kata, nak datang usrah bawa pakai tudung, kat luar free hair. Kita tak cakap macam tu. Dalam hati pun tak cakap macam tu. Dia kata, Alhamdulillah, tak apa. Ustazah, tak apa Bila kuliah Ustazah, saya pakai tudung. Bila usrah, saya pakai. Tapi sebenarnya saya free hair. Saya malulah. Saya kata, tak apa. Al-haya'u minal iman. Malu itu sebahagian pada iman. Sekurang-kurangnya, kamu ada lagi sifat malu. Walaupun belum ada sifat malu kepada Allah. Sebab kalau kamu malu kepada Allah, kamu akan pakai tudung setiap masa. Kamu sentiasa tutup aurat setiap masa. Tapi kerana kamu masih lagi ada sifat malu sesama manusia, rasa malu pada saya, Alhamdulillah. Maksudnya masih ada iman. Mudah-mudahan nanti kamu ada rasa malu kepada Allah, kamu akan tutup sepanjang masa. Lepas tu ada juga yang jumpa, dia kata, Ustazah, saya ni dekat sini saya memang free hair, tapi balik Malaysia saya pakai tudung. Sebab saya malu lah dekat kawan-kawan, dekat orang kampung. Saya malu kat orang kampung. Saya malu dekat saya malu kat orang kampung, dekat mak ayah saya. Tapi dekat sini saya free hair. Sebab tu saya jangan terkejut kalau tengok saya punya FB. FB saya berbeza. Sebab FB tu ada kawan-kawan dekat Malaysia. Saya tanya, kenapa buka tudung dekat sini? Dia pun kata, ini diri saya sebenarnya.
Dia kata saya sebenarnya tak suka pakai tudung. Mak ayah paksa pakai tudung. Mak ayah paksa saya pakai tudung. Jadi saya sebenarnya tak suka. Jadi bila saya duduk sini, saya boleh jadi diri saya. Saya boleh jadi diri saya. Saya buka, inilah diri saya sebenarnya. Jadi selama ni saya buat tu apa yang mak saya suruh. Mak ayah paksa. Saya buatlah. Memang kita akan terasa sedih dengan kata-kata begitu. Orang muda kan. Kita rasa, ya Allah, terasa tu. Kita tahu apa yang dia cakap tu tak betul. Apa yang dia faham, apa yang dia pegang tu. Tuan-puan sekalian, maksud jaga diri kita, jadi diri kita yang sebenar adalah jadi hamba Allah. Erti jadi diri yang sebenar, kalau kita kata saya this is me, kan? Ini diri saya, diri yang sebenar. Tuan-puan sekalian, Allah paling tahu hakikat diri kita. Allah ciptakan diri kita. Hakikat diri kita yang sebenar apabila kita jadi hamba Allah, itulah diri kita yang sebenar. Masya Allah. Selagi mana kita ada prinsip, inilah diri aku tak dipaksa, kan? Jangan nak paksa aku, ini diri aku sebenar, jiwa aku sebenarnya gini-gini. Itu bukan jiwa kita yang sebenar. Itu adalah hawa nafsu. Itu adalah bisikan syaitan yang rebel kepada Allah, yang memberontak kepada Allah. Subhanallah. Yang memberontak dengan perintah Allah. Dia belum jumpa dirinya yang sebenar dan jiwanya tak tenang. Walaupun dia rasa dia bahagia. Subhanallah, walaupun dia rasa dia bahagia. Kan, dia rasa dia seronok, dia gembira dengan dirinya. Tetapi sebenarnya dia tidak ada ketenangan yang hakiki. Bila kita jadi diri kita yang sebenar adalah saat kita jadi hamba Allah. Kita akui Allah itu Tuhan. Kita akui segala perintahnya. Kita tunduk kepada perintahnya. Kita tahu Allah adalah yang maha berkuasa. Allah lah yang memiliki kita. Dan kita tahu bahawasanya akhirat itu benar, syurga itu benar. Kita tahu neraka itu benar. Saat kita jadi hamba Allah, itulah diri kita yang sebenar. Saat kita boleh bercakap depan Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, aku hamba-Mu. Aku akan mentaati segala perintah-Mu. Aku tidak lagi menentang perintah-Mu, ya Allah. Masa itulah ketenangan yang datang.